Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd um, Alhamdulillah bertemu lagi kita pada kali ini bersama saya USA Ustaz Saiful Azlan dalam mata pelajaran pendidikan tingkat Islam tingkatan 2 bahagian Al-Quran pada kali ini pelajaran yang ke-8 tajuknya ialah amanah terhadap harta dan juga nyawa kita lihat dahulu objektif pembelajaran Ha, membaca dan memahami surah An-Nisa ayat 29 Yang kedua, memahami kepentingan memelihara dan menghargai harta dan juga nyawa Kenapa kita perlu jaga dan kita perlu hargai nyata harta dan juga nyawa Yang ketiga, mengetahui larangan menggunakan dan mengambil harta secara batil ha, Larangan guna ambil harta orang lain secara tak betul Menjawab soalan kehebat dan menjawab soalan di bahagian deskripsi Baik, kita lihat kepada ayat ini terlebih dahulu. Uh, Ustaz akan baca dan Ustaz harap pelajar-pelajar uh, semua dapat ikut dan selepas itu Ustaz akan bimbing uh, bacaan um, pada perkataan-perkataan yang Ustaz rasakan perlu. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم Walantakutulu anfusakum. Innallahaa kanabi kum rahimah. Cerak Allah Al Azim. Ya ayuhal Ladin amanu. Ya ayuhal Ladin amanu. Wahai. Ya ayuhah. Ya Di sini kita akan lihat Ya. Di situ ada ya dan ada perkata ayuhah. Sekalipun ditulis secara gabungan, ia tetap dikira berasingan. Jadi bacaannya adalah dibaca dengan empat harakat. Sebagaimana ada beberapa um, apa ni yang seumpama dengan ini yang kita namakan ia dengan mad jaiz munfasil. Ada beberapa mad jaiz munfasil lagi akan kita temui dalam ayat ini. Ya ayyuhallazina amanu. Okey, kita baca dengan empat harakat. Ya ayyuhallazina amanu. La ta'kulu amwalakum ta'kulu satu lagi ha hurmat bertemu dengan hamzah dalam dua kalimah amwalakum bainakum bil batil di sini kita ada mim mati bertemu dengan ba juga dua kali mim mati bertemu dengan ba pada amwalakum dan juga bainakum bil batil ha cara bacanya lekatkan sahaja bibi mulut kita amwalakum bainakum bil batil ah jangan diketatkan jangan baca amwalakum ha, ah tu terlebih okey baik illa an ah sekali lagi mad jaiz munfasil illa ha, an ah ya tu rumat bertemu dengan hamzah al takuna tijaratan an taradhim minkum Uh, Okey. Di sini, kita nak, kalau nak dengung pada tijaratan antarazim. Antara numati bertemu dengan tak. Kita dengung dengan dengung yang nipis. Okey. Antarazim minkum. Pada minkum, naikkan pangkal lidah. Uh, lekatkan pangkal lidah pada lelangit. Uh, untuk menyebut, untuk dengung pada perkataan minkum. Okey. ولا تقتلوا أنفسكم تقتلوا jangan تقتلوا ولا تقتلوا تقتلوا dengung pada أنفسكم nipis saja إن الله كان بكم رحيما را تبالكن را ح jangan baca dengan rahi ha. baca dengan ح ha. pedas rahima ah ha, di hujung tu jangan terlebih panjang jangan baca rahimah ha tu salah okey baik terjemahan bagi potongan ayat ya ayyuhallazina amanu la taakuloo amwalakum bainakum bil batil Wahai orang-orang beriman janganlah engkau makan ha, atau bunuh harta kamu sesama kamu dengan jalan yang batil iaitu dengan jalan yang salah dalam ayat disebutkanlah tak kulu, jangan makan. Adakah kalau kita ambil dan kita tak makan dikira boleh? Jawapannya tidak. Allah sengaja gunakan di sini makan kerana makan itu adalah perkara yang penting untuk hidup. Jadi kalau untuk makan pun tidak dibenarkan, apatah lagi nak ambil guna untuk perkara-perkara yang lain nak ambil guna kepada benda yang remeh temeh, mengambil hal-hal orang -hal lain, guna nak beli topak, guna nak beli handphone, guna nak beli perkara, -perkara yang yang kita katakan uh, kurang berfaedah, uh, itu juga dilarang. Ada orang salah faham, dia mengatakan bahawa Islam larang makan harta haram, lalu dia kata, aku kalau dapat harta haram, aku tak makan pun, aku guna untuk benda-benda lain. Ini fahaman yang salah. Jadi Allah berbahasa pada kita Allah guna makan dengan makna Semua perkara lain juga uh, adalah diharamkan Kalau makan pun diharamkan Maka perkara lain juga diharamkan oleh Allah SWT Jika kita nak ambil harta orang lain Dengan cara yang yang batil Illa an takuna tijaratan antara dhimminkum Ini Allah bagi satu contoh Bagaimana kita nak dapatkan harta orang lain um, dan kita tidak dikira berdosa, tak dikira salah. Iaitu contohnya ialah kamu berniaga. Perniagaan itu suka sama suka antara kamu. Baik. Wala taqtulu anfusakum. Jangan kamu membunuh diri kamu atau boleh kita terjemah dengan jangan kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri. Kenapa disebutkan anfusakum seolah-olah diri kita saja? Uh, Sahabat-sahabat kita, orang Islam, semua tu umpama satu badan. Untama umpama satu diri kita bunuh orang lain itu seumpama kita membunuh diri sendiri juga. Itu nak cerita tentang kesatuan orang Islam. Jadi jangan kamu berbunuh-bunuhan ha, sesama sendiri. Inna Allah kana bikum rahima. Sesungguhnya Allah Subhanahu taala itu sentiasa mengasihi kamu. Rahim sangat mengasihi kamu. Kepentingan memelihara dan menghargai harta dan nyawa. Ha, kenapa kita perlu jaga harta dan nyawa? Ha, iaitu kerana harta dan nyawa adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Antara limpahan rahmat Allah pada kita, Allah bagi nyawa pada kita, Allah bagi harta pada kita. Jadi kita kena jaga dengan baik. Yang kedua perkara yang dijaga dalam syariat Islam, ha, harta dan juga nyawa ni adalah dua perkara yang ditekankan penjagaannya dalam syariat Islam. Nanti kita akan tengok dalam kuliah, kuliah khamsah ataupun dalam maqasid syariah. Ha, iaitu perkara-perkara yang dijaga dalam Islam. Okey. Kita lihat sini. Ini maqasid syariah. Tujuan Islam adalah nak jaga maqasid syariah atau syariah. Boleh baca. Okey. Apa dia? Perkara yang sangat dijaga tu. Ada lima perkara agama nyawa akal keturunan dan harta kita lihat kalau lima perkara ini dilanggar Islam dah siap-siapkan hukum khusus untuknya kalau agama uh, diusik ataupun orang yang murtad dia keluar agama maka hukumnya adalah faktulu hendaklah dibunuhnya pakaian okay. orang yang membunuh orang lain maka orang itu akan dibunuh balas kenapa kerana diusik nyawa orang lain yang ketiga, orang itu merosakkan akal. Contoh dia minum arak, dia merosakkan akal dia. Ha, dia buat dia isap dadah ke apa-apa, maka orang ini ada hukumnya. Kalau arak, ada hukumnya iaitu disebat dengan 80 kali sebatan. Baik, jaga keturunan. Makna iaitu contoh orang tu berzina, rosak keturunan, maka orang berzina dihukum dengan 100 kali sebatan ataupun dilontar atau direjam dengan batu sampai mati. Harta dicuri, dirompak atau orang lain. Kalau mencuri, dipotong tangan. Ha, kalau merompak, dipotong tangan dan kaki secara bersilang. Ha, itu perincian ya. Yang mungkin nanti kita akan jumpalah dalam pengajian-pengajian ya. Yang seterusnya. Jadi, secara kesimpulannya, lima perkara ni kalau diusik, ada hukum yang berat yang telah disediakan oleh Allah SWT ha, kepada orang yang melanggarnya. Okey, larangan mengambil dan menggunakan harta secara batil. Ha, kita ni dilarang Kenapa kita dilarang? Satunya melanggar perintah Allah ha, Allah dah um, Keluarkan perintah dia pada kita Jadi kita langgar Yang kedua mendapat dosa dan dimurkai Allah Pastinya bila kita buat benda yang dilarang Dapat dosa Yang ketiga menghilangkan keberkatan uh, Dari Allah Rezeki-rezeki yang Allah bagi ni disertai dengan keberkatan Tapi kalau kita langgar Kita curi Kita menipu Maka harta itu walaupun dapat Tapi dikira tidak berkat yang keempat, menyebabkan berlaku penindasan dan kezaliman. Kalau orang tu ambil harta orang lain dan kita kata, katakanlah kalau dibenarkan, maka pasti akan berlaku penindasan, berlaku kezaliman kepada orang-orang yang yang lebih lemah. Yang kelima, mencetuskan permusuhan. Pastilah jika semua ini tidak dijaga, pasti akan menyebabkan permusuhan di antara satu sama lain dalam kehidupan dunia ini. Kita lihat dulu pula pengurusan harta, cara yang batil, cara yang betul. Ini contoh sahaja. Pengurusan harta secara batil, curi, riba, rasuah, menipu dalam jual-beli, menipu dalam sewa-menyewa. Semua itu adalah cara mendapatkan harta atau cara pengurusan harta secara batil, secara tak betul. Cara yang betul iaitu dengan cara yang baik, berjual-beli ataupun apa-apa yang kita sebutkan tadi lah um, seorang so itu sewa menyewa ada perkara yang dia buat jadi semua perkara itu jika dibuat dengan cara yang betul dengan garis panduan Islam maka ini dikira sebagai cara mengurus atau cara mendapatkan harta dengan cara yang yang baik dengan cara yang betul. Okey, kita ini dilarang membinasakan diri dan orang lain. Ada ayat mana? Wala taqtulu anfusakum. Jangan kamu membunuh diri kamu atau jangan kamu membunuh berbunuh-bunuhan sama sendiri. Kenapa? Melanggar hak Allah. Ha, Allah SWT kurniakan nyawa pada kita. Allah tentukan masa hidup, masa mati kita. Tapi orang ni gopoh. Dia nak tentukan hidup dia pula. Nak tentukan mati dia. Dia nak bunuh diri. Dia nak mati. Ha, maka itu seakan-akan merampas atau melanggar hak Allah SWT. Yang kedua, membawa kemudaratan pada diri dan masyarakat. Ha, buat benda-benda yang memudaratkan. Orang tu mungkin ha, isak dadah. Maka, dia membinasakan dirinya. Membinasakan masyarakat. Memudaratkan masyarakat. Bukan setakat dia yang rosak. Bahkan, dia merompok, dia mencuri demi keperluan dadahnya itu. Itu, itulah. Ha, itu akan memudaratkan kehidupan bermasyarakat. Yang ketiga, menggugat keharmonian hidup. Ha, orang pun hidup tak senang. Dalam masyarakat, hidup tak senang aku takut kalau ah, mungkin kunci tak cukup kuat nanti ada orang akan pecah rumah ah, masuk nak ambil barang dan boleh sampai kepada peringkat ah, membahayakan nyawa tuan rumah tersebut baik di sudut spektrum ilmu kita lihat satu ayat Allah SWT taala berfirman a'udzubillahi rajim, wa anfiqu fi sabilillahi wala bi biaidikum ila tahlukati wa ahsinu Inna Allah yuhibbul muhsinin. Maksudnya ialah, infaklah kamu di jalan Allah. Belanjalah kamu di jalan Allah. Wala bi aidikum Jangan kamu lemparkan dengan tangan kamu sendiri. Diri kamu itu, ila tahlukah ke, ke dalam kebinasaan. Wa ahsinu berbuat baiklah kamu. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah itu suka kepada hambanya yang yang melakukan kebaikan. Pengajaran ayat. Kita hendaklah menghargai harta dengan membelanjakan ke jalan Allah sebagai tanda syukur. Kali ini Ustaz sambung dengan sebagai. Okay. Kita mestilah berusaha mendapatkan harta dengan cara yang halal dan diredai Allah. Ha, kali ini kita sambung seperti berniaga dengan jujur. Okay. Yang ketiga, kita hendaklah menghargai nyawa dan diri dengan menjaga kedua-duanya daripada perkara yang memudaratkan seperti rokok, dadah dan sebagainya. Boleh sambung. Dan yang keempat, kita mestilah mewujudkan hubungan baik sesama manusia dengan cara tidak mencederakan dan tidak saling membunuh. Ha, tidak saling berbunuh-bunuhan antara satu sama lain. Jadi ini merupakan pengajaran yang kita boleh petik daripada ayat yang kita bacakan tadi. Kita lihat lagi soalan kebat. Anda telah dilantik sebagai bendahari kelas. Bagaimanakah anda melaksanakan tugas supaya selaras dengan ajaran Islam? Anda telah dilantik sebagai bendahari kelas. Bagaimanakah anda melaksanakan tugas supaya selari dengan ajaran Islam? Soalannya bagaimana anda melaksanakan tugas sebagai bendahari selaras dengan ajaran Islam? Okay. Contoh jawapan yang tak bagi, menyimpan duit kutipan kelas dengan baik. Ha, ini searas, sejajar dengan apa yang Islam suruh. Simpan duit kelas dengan baik kerana ia merupakan sebahagian daripada tuntutan agama. Sebahagian daripada tuntutan amanah pada kita. Kesannya akan dipandang tinggi oleh rakan-rakan. Bila mana kita orang yang amanah, orang akan hormat kita. Kesimpulannya kita hendaklah sentiasa menjaga amanah yang diberi agar mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu cadangan jawapan kebat yang boleh Ustaz berikan dan perhatikan pada yang merah-merah tu pada rangkanya supaya nanti kamu boleh berdapat menjawab soalan walaupun soalannya tak sama dengan soalan yang pernah ustaz berikan tapi oleh dah terbiasa dengan frame jawapan ini maka insya-Allah akan dapat akan dapat jawab dengan baik. Sebagai penutupnya, klik link di bahagian di deskripsi di bawah video untuk menjawab soalan. Ada soalan yang saya sediakan. Dan uh, jangan lupa juga untuk share, subscribe uh, video ini. Mudah-mudahan ia bermanfaat. Jadi, Ustaz Sudahi dengan Apul Qulihadha Wa wa Liwalakum Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.